Assalamualaikum guys. Apa khabar semua? Okey, hari ni aku ada nak share dengan korang macam mana aku basuh casing komputer. Sebab casing ni aku beli second hand, so dia agak kotor lah waktu aku dapat tu. Casing aku masukkan ni adalah casing Fractal Design Define Nano S. Casing yang agak lama, so owner lama pun memang lama pakai casing ni, so bahagian dalam dia agak kotor lah. So aku nak share dengan korang macam mana aku basuh dia jadi bersih. Menarik kan? Okey, apa kata, jom kita layan video ni. Okey, sebelum tu jangan lupa subscribe ya guys, dan tekan butang loceng. Beginilah keadaan casing yang aku ceritakan tadi tu, agak kotor. Casing ni aku beli second hand ni guys, so memang aku expect dia akan kotor lah. Ini pun owner lama dah lap-lap dah, dia cakap. So keadaan dalam dia agak bersih lepas owner lama lap. Tengok masih ada kekotoran lah sikit. Yang benda-benda macam ni lah yang aku tak boleh nak tengok ni. Aku nak basuh juga, so aku akan basuh guna air, guna ada chemical sikit. So kita tengoklah hasil dia lepas dibasuh nanti. Alright, jom kita pergi basuh. Aku gunakan chemical untuk cuci aircon dalam video ni, untuk aku bersihkan casing ni. Ia terbukti berkesan guys. Korang boleh tengok hasilnya di penghujung video ni nanti.
musim-musim PKP ni guys, anak kat rumah pun dah boring dah, tak keluar pergi mana. Dia tolong ayah dia lah basuh casing komputer ni. Seronok betul dia dapat main air time ni. Alright. Okay. Habis dia basuh casing ni, aku nak jemur dululah. Jemur bagi kering dulu. Dah kering nanti baru kita pasang balik dan kita tengok apa hasil dia. Setelah kering, inilah hasil dia guys. Korang boleh tengok betapa bersihnya filter dekat casing ni. Bahagian dalam ruangan casing ni cukup bersih. Aku pun berpuas hati dengan hasil selepas aku basuh casing ni. Tak adalah jadi kerja sia-sia basuh casing kan. Aku puas hatilah dengan hasil selepas basuh casing ni. Itu saja yang aku nak kongsikan dengan korang pada kali ini. Sampai sini dulu video aku pada kali ini. Okey, terima kasih kerana menonton guys. Jangan lupa subscribe. Bye.